Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 7. Silakan. Tan Sri Yang Dipertua, pertama sekali saya mengucapkan tahniah atas penganugerahan Dr. Kehormat kepada Tan Sri. Tahniah Tan Sri. Terima kasih. Itu ya. Di bawah kementerian Yang Berhormat Timbalan Menteri kita. Semalam bertarikh 15 bulan Disember jam 5.55 petang, Malaysia juga berjaya memperoleh pengiktirafan Songket di bawah UNESCO sebagai senarai perwakilan LIS. Pengiktirafan ini diputuskan semasa mesyuarat Intergovernmental Committee yang ke-16 yang bermesyuarat di Ibu Pejabat UNESCO Paris. Ini merupakan pengiktirafan ke-6 bagi kategori warisan tidak ketara sebelum ini di Malaysia. Maka ini merupakan satu pencapaian yang besar untuk Tania. Terima kasih. Tuan Yang, Tan Sri Yang Dipertua, secara dasarnya, Akta Warisan Kebangsaan 2005, Akta 645 merupakan suatu akta yang diwujudkan untuk memelihara, memulihara dan melindungi khazanah warisan negara. Berdasarkan Seksyen 40, Akta 645, pemunya atau pemilik bangunan hendaklah membuat permohonan kebenaran merancang terlebih dahulu kepada Pesuruhjaya Warisan sebelum apa-apa kerja pembaikan, ubah suai atau menaik taraf bangunan-bangunan yang telah diwartakan sebagai warisan atau warisan kebangsaan. Manakala di bawah Seksyen 72, peruntukan akta yang sama menyatakan dengan jelas mengenai pemuliharaan dan pemeliharaan warisan kebangsaan, di mana menteri boleh mengenakan tata cara dan garis panduan yang berlainan sebagaimana yang ditetapkan bagi pengurusan, pemuliharaan dan pemeliharaan kategori yang berlainan bagi warisan kebangsaan. Selain Akta 645, terdapat garis panduan yang lebih khusus bagi melindungi bangunan dan tapak warisan. Antaranya adalah seperti berikut. A. Garis Panduan Pemuliharaan Bangunan Warisan 2017, di mana ia merupakan panduan untuk pelaksanaan kerja pemuliharaan bangunan warisan di Malaysia dan memastikan segala usaha pemuliharaan dapat dilaksanakan selaras dengan keperluan Akta 645. Dan Plan Pengurusan Pemuliharaan ataupun dengan izin Conservation Management Plan, CMP, dan Rancangan Kawasan Khas dengan izin Special Area Plan, SAP. Maka tapak-tapak warisan di Malaysia, terutamanya sekali tapak warisan dunia UNESCO, akan disediakan dengan CMP dan SAP bagi mengekalkan nilai-nilai keunggulan sejagat dengan izin Outstanding Universal Value agar integriti dan keasliannya terpelihara. CMP dan SAP yang disediakan oleh pihak Jabatan Warisan Negara dengan kerjasama Plan Malaysia serta diwartakan di bawah Akta Perancang Bandar dan Desa 1976 iaitu Akta 172. CMP dan SAP adalah penting untuk pemuliharaan dan memastikan pengurusan wajar dengan izin proper management serta pemeliharaan persekitaran dengan kerjasama semua pihak berkaitan termasuk kerajaan persekutuan, pihak berkuasa negeri, pihak berkuasa tempatan dan pemilik tapak amat diperlukan. Maka pihak kementerian percaya bahawa aktiviti yang dilaksanakan secara terkawal serta mematuhi garisan panduan CMP dan SAP akan memastikan status tapak warisan termasuk tapak warisan dunia terus kekal dan tidak pupus dari arus pembangunan. Terima kasih. Silakan. Soalan tamat Tan Sri Yang Bertua. Terima kasih Tan Sri Yang Bertua. Terima kasih juga diucapkan kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri atas jawapan tadi. Soalan tambahan saya adalah, memandang pembangunan yang pesat di mana-mana tempat di Malaysia, adakah kerajaan berhasrat untuk kaji semula garis panduan atau blueprint conservation dengan izin yang berjangka panjang dalam mengambil kira kepentingan sejarah, konteks pembangunan sekeliling dan perancangan jangka masa panjang? Kerana kebelakangan ini, penisytiharan taraf UNESCO di Liverpool iaitu di England dibatalkan lepas amalan mengenai kegagalan penguatkuasaan dalam mematuhi ketulinan dan integriti. Terima kasih. Terima kasih atas soalan yang spesifik tadi. Sebenarnya Akta Warisan Kebangsaan 2005, Akta 645 ini banyak merangkumi pelbagai aspek dan memanglah lengkap dan juga sebagainya. Tapi seperti mana juga mana-mana kementerian, kajian ataupun akta ini sentiasa dikaji dan juga dibaik pulih. Itu sebabnya saya bacakan tadi dengan garis panduan dan juga beberapa
panduan pemeliharaan bangunan warisan 2017. Maknanya dikaji kembali, maka telah ada garis panduan pemeliharaan bangunan 2017. Kerana itulah kalau didapati bahawa pelbagai pembaruan telah dilaksanakan dalam jangka masa tersebut. Contohnya, berdasarkan Akta Warisan Kebangsaan 2005 ataupun Akta 645, penetapan warisan tidak semestinya berusia 100 tahun. Dulunya perlu 100 tahun dan ianya merupakan satu perkara yang selalu dibawa. Maka pada tahun 2017, ianya telah pun diperbetulkan. Ianya tidak perlu memenuhi 100 tahun tetapi hanya perlu memenuhi salah satu kriteria di bawah Seksyen 67 Subseksyen 2, iaitu dalam membuat pengesiran di bawah Seksyen 1, Menteri boleh menimbangkan mengenai kepentingan sejarah, hubungan dengan ataupun perhubungan dengan sejarah Malaysia, ataupun jika ada ciri-ciri reka bentuk ataupun estetik. Yang ketiganya, jika ianya mempunyai sesuatu hubungan sosial dengan ataupun kebudayaan, ataupun potensi untuk mendidik, menjelaskan atau menyediakan penyertaan saintifik lanjut berhubungan dengan warisan kebudayaan Malaysia. Dalam mengklasifikasikan sesuatu tempat sebagai warisan dan juga sebagainya, Pesuruhjaya Warisan sentiasa mengambil kira fakta dan juga historic point ataupun fakta sejarah sebelum kita meluluskan ataupun mencadangkan mana-mana pengesiaran. Maka ianya dapat mengelakkan ataupun mana-mana pengesiaran ditarik balik. Terima kasih. Yang Berhormat Datuk Muhammad Hisham.